Hai, Assalamualaikum. Aisyah nak share dekat korang satu suplemen ni yang Aisyah dah consume about 2 months. Alhamdulillah, and it's really really good for my skin. Macam orang tanya macam sebelum ni Aisyah ada masalah kulit yang sangat teruk. Sebab sebelum ni Aisyah selalu travel, lepas tu shooting. And effect skin tau, sebabkan cuaca yang bertukar, maksudnya daripada Malaysia cuaca panas, tiba-tiba kita pergi ke negara yang sejuk. Jadi kulit kita tak dapat terima, kadang-kadang kulit kita kering dan menyebabkan jerawat keluar, seperti macam jerawat rashes yang kecil-kecil macam jerawat pasir tu. So perkara itu sangat-sangatlah membuatkan kaum wanita saya sangat, sangat memahami kaum wanita yang mengalami masalah itu. Jadi Aisyah nak share dekat korang semua, bagi siapa yang ada masalah kulit, ada masalah jerawat, ada masalah kulit tak sekata, or anything lah, apa-apa yang berkenaan tentang kulit wajah ataupun kulit badan, dia mempengaruhi satu badan lah, which is this is the product. It's a Gluta Plus. Ia adalah satu supplement capsule. For first 1 week korang kena consume 2 biji satu hari selepas makan. Tapi untuk selepas 1 minggu consume supplement ini, korang perlu ambil 1 biji sahaja, tak perlu lebih daripada 1 biji. Dan dia sangat-sangatlah membantu kepada sesiapa yang mengalami masalah kulit yang orang cakap tak sekata ataupun tak bermaya, ataupun korang ada masalah umur masih muda tapi dah nampak tua, maksudnya dah lebih berusia daripada usia kita. So korang boleh consume this supplement. It's really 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 good for your skin. Sebab Aisyah sendiri ada pengalaman dengan this supplement and it's really helpful, alhamdulillah. And apa satu perkara yang Aisyah percaya, okay, percaya untuk ambil this supplement, sebab this supplement ada kelulusan daripada KKM dan juga halal. So korang tak perlu risau, insyaAllah dia 100% halal. And tak ada masalah orang cakap chemical terlebih ke apa ke, menyebabkan orang cakap efek dalaman ke. No, there's no such thing. InsyaAllah selamat dimakan dan berikan efek yang lebih baik pada skin kita, insyaAllah. Okay, and now yang paling best adalah untuk daily, Aisyah tak perlu pakai makeup tebal-tebal lagi. No foundation, just bedak sahaja. Tak perlu foundation. No. And now, yang paling best adalah untuk daily, Aisyah tak perlu pakai makeup tebal-tebal lagi. No foundation, just bedak sahaja. And put up your eyebrow, your mascara, lipstick, semua and so on. Tak perlu foundation. No. Sebab skin dah makin getting better. Okay. Kalau korang nak dapatkan this capsule, Gluta Plus ni Aisyah akan tag dekat bawah. And korang just follow. And korang boleh give a try. InsyaAllah akan bantu pada skin korang. Okay. So, thank you for watching. Bye everybody. Assalamualaikum.